Sungai sekarang. Tengok kawan-kawan cari ikan tilapia nih. Nah, dia orang di standby nih. Sudah hidupkan api nih. Bawa periuk lagi yo. Mantap. Pakai sofok. Oh, strike. Gabus. Ya, strike pertama. Coba guna SP guys. Gabus. Gabus guys. Yang kedua.
Tak ada. Ketiga. Hei. Wah. Boleh tahan. Oke. Ini biar sudah. Habis sangka lupa. Haruan sungai. Straight guys. Straight. Release. Kenapa teman? Bawah tepung.
tiba-tiba stride. Tadi kita jumpa kawan kita pasang itu jaring untuk dapat ikan, kamera cekap ikan talapia tu, ikan bawan. So saya try casting dekat sini. Memang kita target haruan atau gabus. Mantap guys. Sikit lagi mau lepas. Mantap guys. Wih. Haruan batang air. Sikit lagi melepas. Strike lagi. Strike lagi guys. Oh.
Kat mana kot? Sampai di sini saja jam pukul 5:30. Hasil kita hari ini ada 1, 2, 4, 7 gabus, 7 karbon, 7 ekor. Selesai ini size mama. Kita pergi pos ini lagi ya. Terima kasih kerana menonton saya. Lain kali jumpa lagi. Bye.